Terbanglah burung terbang terbang tinggi-tinggi marilah kawan sayang tontonlah di de TV Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya, Kak Shafika di rancangan Didi TV KPM bagi slot tahap satu hari ini bersama cikgu kita yang telah anda lihat tadi, cikgu Izwar Fahmi Hawari. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Ya, Waalaikumsalam ya Shafika, Wah nampaknya Shafika pun begitu ceria ya bertemankan burung-burung yang bertembangan tadi ya. Ya cikgu, hmm. banyak burung di studio kita pada hari ini. Tapi sebelum kita memulakan mata pelajaran kita iaitu pendidikan seni visual tahun 1, jom kita perkenalkan juru bahasa isyarat kita juga yang berada dalam studio bersama kita iaitu cikgu Fakri Nizam Adam Idrus dari SK Pendidikan Has Selangor, Shah Alam Selangor. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah baiklah rakan-rakan semua ya cikgu uh, Izwar pun telah perkenalkan, uh, ya. me mungkin memberi idea sedikit apa yang kita nak buat hari ini tapi sebelum itu cikgu boleh tak cikgu terangkan apakah tajuk kita sebenarnya pada kelas ini hmm ya baik seperti mana yang telah Syafika saksikan di depan kita ini, di dalam taman-taman ini dipenuhi dengan burung-burung ya sesuai dengan tajuk yang akan kita laksanakan pada hari ini iaitu berkaitan dengan menghasilkan arca, arca. ya di kita akan menghasilkan sebuah arca dengan menggunakan teknik membina Okey, jadi sebelum terlebih dahulu saya terangkan apakah itu arca untuk saya kaitkan dengan tajuk yang akan kita laksanakan nanti. Okey. Okay, ya. Okay. Yeah. Mm -hmm. Kalau diperhatikan ya, kita boleh nampak ya objek-objek yang di hadapan ini, inilah yang dinamakan arca di mana arca merupakan objek tiga dimensi yang boleh kita lihat dari pelbagai arah dan juga boleh disentuh dan dirasai akan kesenjalinannya. Oh. Di mana arca ini boleh dihasilkan contohnya kita akan menghasilkan rumah burung ya pada hari ini ya. Oh. Jadi ini kalau di Alihak dia, ya. kita akan menggunakan teknik menghasilkan acara dengan menggunakan teknik membina di mana teknik membina kita menggunakan pelbagai objek mm -hmm. kita gunakan objek-objek tersebut untuk menghasilkan sebuah image yang kita hendak kehendaki berkaitan dengan tajuk di mana kita menggunakan cara sama ada menampal, mengikat atau apa sahaja cara untuk mencantum bagi menampakkan objek tersebut membentuk image yang kita hendaki selaras dengan tajuk. Ah, kita buat rumah Cikgu. burung ya. Oke. Okay. Rumah burung ya, Arca Jadi hari ini kita akan belajar teknik membina bukan rumah, rumah burung ya, rakan-rakan semua. Jadi kalau adik-adik sudah bersedia, jom kita sediakan bahan-bahan kita. Tapi kita berehat dulu ya dan kembali selepas ini di Direct TV KPM. KPM. Kembalinya rakan-rakan semua ke Rancangan Didi TV KPM bagi slot tahap 1 dan hari ini mata pelajaran kita Pendidikan Seni Visual. Ha, adik-adik semua mesti nampak di hadapan Kak Shafika kan? Ada warna-warni, ada pelbagai bentuk. Sebenarnya hari ini menarik kan kita nak buat rumah burung bersama Cikgu Izwar. Cikgu, kali ini di segmen ini pula kan kita dah kita tadi kita cakap tentang teknik membina. Ya, kita betul. dah bersedia ke untuk membina? Ha. Ha. Kalau Syafika sudah bersedia sudah mm -hmm. tentu saya pun lebih bersedia juga. Okay, kawan kau di rumah ya. Ya. Yeah. Ha. Okay. ha tapi kalau nampak di hadapan kita mungkin ada bahan-bahan sedikit ya yeah, betul gunakan cikgu. Baik terlebih dahulu ya sebelum kita mulakan langkah-langkah untuk menghasilkan rumah burung, mm -hmm. jom kita lihat apakah bahan-bahan yang sesuai untuk kita hasilkan ya. Okey yang pertama sekali sudah tentulah kotak ya ha, jadi kalau ikutkan saya memilih kotak tisu kerana memang dah sedia ada lubang ya ha, jadi sebab tahun satu memang dah sesuai tak perlulah nak tebuk-tebuk lubang oh. ha, jadi jadikan sebagai pintu rumah untuk rumah burung Okey. seterusnya kita gunakan kertas warna pelbagai warna ataupun kita boleh gunakan mm -hmm. a, kertas majalah boleh kertas surat khabar pun boleh oh, ya ha, jadi okay. pelbagai warnalah ha, seterusnya mm -hmm. alatan yang kita gunakan ialah gam serta gunting. Oh gunting. Tetapi kita perlulah berhati-hati ya ketika mm. menggunakan gunting perlulah pengawasan orang dewasa. Oh ya yeah, betul yeah. cikgu. Mm -mm. Dan seterusnya untuk menghasilkan bumbung ni pula gunakanlah kad yang tebang seperti kad manila mm. ataupun cebisan kotak yang tak digunakan lah. Oh jadi hari mm. ini kita banyak menekankan elemen kita semula yeah, ya cikgu. Ya betul itu. Ah. Hmm. Okey, jadi kita dah tahu bahan-bahan ni cikgu. Apakah langkah seterusnya cikgu? Baik, tanpa memasa hmm. ya. Saya pun nak turut serta bersama-sama dengan Syafiqah lah. Apa okay. kata Syafiqah pun bersama-sama dengan saya untuk hmm. menghasilkan rumah burung. Kita lihat dia bagaimana kreativiti yang telah Syafiqah yang akan Syafiqah gunakan untuk menghasilkan sebuah rumah burung menarik seperti mana yang ada dalam contoh di sini. Wah, wow, ya? menarik jadi, sangat. Jadi cikgu, Syafiqah boleh menggunakan replika rumah burung ini sebagai rujukanlah bagaimana cara untuk Syafiqah menghasilkan rumah burung mengikut kreativiti iti dan cara yang tersendiri Oh, ya? Okey, Cikgu. Okay, baik. Jom, jom kita. Okey. Mm -mm. Baiklah terlebih dahulu ya. saya akan menggunakan kotak. Okey, okay. okay. Shafika pun akan menggunakan kotak yang sama, pastikan kosonglah. Mm -hmm. Okey. Sementara saya menggunakan kertas warna, ya, saya akan gunakan kertas warna ini untuk membalut keseluruhan kotak tersebut dengan cara menampal. Tapi takkanlah kita nak tutup kotak ni kan. Jadi, hmm. apa yang tak ada di sini ya? Ah, uh, lubangnya, cikgu. Ah, lubang. Jadi ha. untuk menghasilkan lubang ya untuk tahun satu, gunakanlah ah um, Cepisan uh, apa ni penutup kotak tisu mm -hmm. untuk menghasilkan acuan, ya yeah. acuan pada uh, kertas warna ini untuk oh, menghasilkan yeah. uh, garisan yang yeah, berbentuk lubang. Jadi saya menggunakan kalau murid-murid uh, boleh menggunakan pensel, tapi saya menggunakan marker supaya boleh nampaklah dengan yeah. jelas, ya yeah. mm. ha, boleh nampakkan dengan jelas. Betul. Mm. Cikgu sebenarnya tak bolehlah buang kan yang yeah, penutup ni. Ha. Walaupun bagaimanapun katakan kalau Katakan kalau hilang, uh -huh. tak apa kita gunakan kad apa-apa saja kertas tebal, kita masukkan di dalam kotak ni, ya. Yeah. Kemudian kita tekapkan. lakarkan, tekapkan ya. Oh, lakarkan, yeah. Yeah. Lakan. kita tekapkan dan kita lakarkan bentuk dan nampaklah. Wah, ya, hey, sama oh. bentuk kan. Hebat. Ha. Jadi sekurang-kurangnya membantu untuk kita menampal ataupun kita tempelkan pada kertas warna uh -huh. yang akan kita gunakan untuk membalut dengan cara tampalan pada kotak ini nanti. Okay. Jadi kita akan tebuk ya. seterusnya kita akan tebuk. Ha, jadi ketika tebuk tu kita hati-hatilah menggunakan gunting Betul. ya. Betul. Hmm. Okey. Shafika boleh Shafika mulakan. Boleh, nah, nampaknya Shafika pun ada juga bahan yang disediakan ya. Betul. Ha, okay. Aa. Mungkin saya boleh pilih warna kegemaran saya mm. cikgu. Ha Saya cadangkan di sini okay. ya Shafika gunakan pelbagai jenis Kertas warna hmm. ya yang telah diracik-racik. Apa yang kita nak buat dengan kertas ni nanti Syafika Ah hmm. nanti kita lihat apa yang akan dihantikan oleh Syafika nanti. Okey, yakni hmm. mungkin adik-adik boleh meneka dahulu tapi sebelum tu Kak Syafika tunjuk dulu ha. okey. ah. Sementara itu Kak Syafika sedang menggunakan kertas-kertas yang telah diracik-racik tadi. Aha. Saya akan terus menggunting kertas warna ini untuk menghasilkan lubang di tengah-tengahnya okay. sebagai acuan untuk ditampalkan pada kotak yang telah kita sediakan. Pastikan kotak ini kosong. Haah, betul cikgu. Ha. Kalau saya pula, teknik yang saya gunakan ni rakan-rakan semua, mm -hmm. tak perlulah ikut cara cikgu. Cikgu ha. ada tersendiri, saya ada tersendiri. Ha. ha, kan cikgu? Kalau macam cara saya, saya menampal kotak ini dengan tampalan penuh, Tampal ya, tampalan terus. penuh, tak ha. tapatrol. Tapi mungkin kalau tahun satu, mungkin kata ala takut tak kemas kan, Alah, takut keronyok. Ha. Jadi gunakan cara yang telah Uh, Syafika Saya kan uh, apa kan ni rasa-rasa Ah, Saya rasa kan saya hmm. nak hasilkan Cara collage cikgu Ya yeah, cara kolaj. Ah. collage Sebenarnya saya ha. belajar ni dari cikgu juga Oh ya ke hmm. ha. okay, Untuk pengetahuan murid-murid ya, Collage ialah aktiviti menampal Ataupun tampalan uh, ha, Cebesan-cebesan sama ada kertas Ataupun benda-benda lembut Di atas sesuatu permukaan dengan cara bertindan Itu yang dinamakan sebagai collage okay. Ha, macam saya pula tampalan penuh okay, Bila saya dah Uh, acukan kertas yang telah dilubangkan ini, ya, Cikgu. Uh, saya akan tampalkan keseluruhan mm -hmm. kotak dengan menggunakan uh, gam, ya, yeah. menggunakan gam. Okey, pastikan tampalan ini kemaslah dan mm. lubang yang telah dihasilkan tadi betul-betul terletak di atas uh, lubang kotak yang sedia ada. Jangan risau Aa. kerana kalau kita lihat mungkin lubang ni tak kemas tapi tak apa, jangan risau. Kita gunakan apa saja kreativiti kita untuk memastikan yang hasil ini akan jadi lebih menarik dan nampak lebih kreatif pada hasil akhirnya nanti. Okey, okay. maksudnya cikgu dia tak terhenti di situ yeah, lah betul kan? Macam-macam ha. kita boleh tambah betul lagi betul ya cikgu. Okey. Okey, kita kemaskan balutan ini. Ya. Yeah. Okey, kemaskan balutan kemudian Hmm. Dah kemaskan balutan, pastikan yang balutan ini dah dirapikan. Okay. kita akan teruskan dengan langkah-langkah yang seterusnya. Sementara Syafika menggunakan teknik collage okay. menampakkan cebisan-cebisan ke kecil. Mm uh -huh. saya pula menggunakan kertas warna yang tidak dirasik-rasik. Saya akan menggunakan kertas warna yang penuh. okey Okay. Ha, okay. okay. Ditampal dengan uh, tampalan penuh. Lah. Baiklah, okay. Cikgu. Uh, mungkin bagi rakan-rakan yang tidak tahu makna racik ya cikgu. Ha. Uh, racik tu macam mana kita hasilkan okay. teknik tu sebut. Okey, kalau racik tu maksudnya kita menggunting kepada cebisan-cebisan yang kecil Itu ha. racik dengan menggunakan benda-benda tajamlah sama okay. ada pisau atau pun gunting ya betul. Ha. Tapi macam biasa cikgu Izwa telah sebutkan tadi pastikan anda hati hati ya bila ya, gunting. Ya. Pastikan ada pengawasan orang dewasa ya ketika kita menggunting. menggunting. Ya Jadi, cikgu. Baik. Okey, cikgu hampir siap tu. Yeah. Saya kena laju sikit ni. <laughs> Okey cikgu, kita dah, kalau saya, saya gunakan uh, teknik uh, collage yeah. ataupun uh, tampalan lah. Tapi lebih kepada collage kan cikgu yeah, sebab yeah, Bertindan. Hmm, kan? Tak, tak, tak usah risau Sebab ha. kalau katakan Kalau kita menampal dengan cara bertindak okay. Kalau macam lebihannya Kita boleh lipat terus ke dalam Oh boleh li lipat hmm, Boleh lipat terus ke dalam ya. Itulah ha. uh, okay. Nak kemaskan ya Cikgu Ya betul Okey okay. Okay. Okay, Untuk um, hasil yang telah saya siap balut ini hmm. Jangan risau ya. apabila Lampak kesan-kesan yang agak kasar hmm. Kita gunakan hiasan-hiasan lain -hiasan Yang boleh kita gunakan Yang boleh kita dapati Seperti benang Ataupun kita boleh gunakan Uh, hiasan yang kita boleh dapati di rumah. yang mudah dapat ya di rumah kan ah. kita tampalkan di sekelilingnya untuk menutup kesan-kesan yang nampak agak kasar. Cengguh mm -hmm. kalau yang ini tali yang ikat apa uh, langsir tak, ikat ini ikat langsir kena betul pastikan mak kita tak guna dah ya <laughs> ha, yeah, jangan betul. terus sampai nah, kita gunakan bahan-bahan yang tidak digunakan lagi eh? ah. Ha, jangan dibuang sebab kalau ikutkan banyak bahan-bahan yang kalau kita lihat rasalah dah tak pakai lah, nak mm -hmm. buang besar ada. Uh, perkara ada kegunaannya untuk kita uh, hasilkan dengan menggunakan kreativiti kita sendiri. Okay. Yeah? Ya. Si. cikgu, saya pun dah separuh kotak ni cikgu ha. dah sampai mana tu? Saya nampak dia dah hampir siap dah ya. Okey, okay. dia punya orang oh, kata apa? Tapi kalau kita nak buat ni penuhkan kesabaran kerana kalau ikutkan kesan gam ni agak lama ha. nak kering kan. Ah yeah, uh, jadi perlukan kesabaran dan ketelitian kerana nak menghasilkan karya ni mm -hmm. yang paling penting ialah bagaimana kekemasan yang kita nak tampilkan, ya. Yeah, jadi mm -hmm. untuk memastikan hasil kerja itu kemas, yeah. pastikan kita tak perlu nak gugur apa ya yeah? mm -mm. ha, buat biar lambat asalkan selamat mm -mm. Ha, okay. cikgu bila cakap pasal kekemasan ni kan yeah. uh, kalau tengok saya punya kolaj ni kan ada jarak-jarak ni kan cikgu ha. kalau saya nak tampal lagi atas tu yeah, boleh ke cikgu ya boleh kalau ikutkan tadi seperti mana Cikgu sebutkan tadi mhm mm uh, ialah tampalan secara bertindan. ya yeah? a mm gitulah -hmm. uh, okey Baiklah cikgu. Hmm. Kemudian di samping saya... itu katakan kalau dah siap kita gunakan ha. apa-apa saja bahan untuk nampakkan yang rumah ni rumah burung ni nampak lebih menarik. Mm -hmm. ha. Tapi kan kalau Syafika perasan, ya, cikgu. Nampak macam apa agak yang tak sempurna lagi? Cikgu saya rasa dia hmm. terlalu Uh, uh, segi empat ha. tepat dia tak ada macam bumbung ya nak ya, betul kan ha. dah namanya rumah kan sudah betul. tentulah ada bumbung ha -ha. jadi kita gunakan kad manila hmm. ataupun cebisan kotak ataupun cebisan kertas yang tebal hmm. untuk menghasilkan ah okay. uh, bumbung ha jadi ha. Kita, nah, di sini saya gunakan ada dua cara ya eh. ha, maksudnya dengan menggunakan kad yang dah dilipat dua okey kemudian kita boleh hasilkan sama ada menggunakan garisan untuk menghasilkan lakaran bumbung ya yeah. corak-corak corak-corak mm -hmm. corak di atas lah, ya yeah. mm -hmm. ataupun gunakan kad manila kita tampalkan dengan kertas warna dan kita lipat hmm oh, pun okay. boleh juga okey bila dah lipat tu kita tampal lah, tampalkan di atas rumah burung yang telah siap tadi maka dam alah hasil dia rumah burung ni. Ah oh, barulah ha. jadi bumbung cikgu betul. ada bentuk mm -mm. Uh, apa uh, runcing di atas dekat yeah, cikgu. Ya betul ha. Mm -mm. Tapi kita yeah. tak semestinya menghasilkan bumbung ni berbentuk um apa tu tiga segi kita uh -huh. boleh hasilkan secara bentuk semicircle boleh oh. nak hasilkan secara kon pun boleh ah hmm. jadi tak terhad kepada yeah, satu betul. corak mm -hmm. saja mm -hmm. di sini saya hasilkan rumah bumbung dengan menggunakan teknik garisan mm -hmm. ya ah uh, teknik garisan garisan berombak ya dengan susulan dengan sisik. susunan sisik Susunan sisikan sisik seperti burung punya uh, uh, ikan, ikan ataupun burung uh, kan macam oh. ni uh, boleh tak cikgu nyatakan juga contoh lain uh, teknik garisan yang kita boleh gunakan. Okay. Banyak eh? kita boleh gunakan garisan seperti mana yang telah Safika perhatikan ya. Ah uh -huh. depan ni kita gunakan teknik selang-seli dengan pelbagai warna ya oh. seperti mana terdapat di depan ni okay. ataupun kalau Aa, nak nampakkan kosong kita nak fokuskan pada dinding rumah burung pun boleh. Oh, aa, eh. aa, mungkin pun kita boleh. nak letak gold dust atas dia. ke? Oh, ya? wawah, menarik tu. Saya aa. pasti ramai rakan-rakan kita pun ada banyak idea yang yeah, aa, terjana mm. untuk hasilkan bumbung dan juga nampakkan aa, rumah burung kita tu lebih berseri dan cantik. Yeah, betul, Baiklah, rakan-rakan semua dan juga cikgu, kita akan berehat sebentar. ya cikgu? Ya, yeah, boleh tak ada masalah. Aa, kita sambung selepas mm. ini di Dedik TV KPM. KPM. Baiklah, jom masuk ke kelas hari ini mata pelajaran kita Pendidikan Seni Visual dan tajuk kita Rumah Burung ya rakan-rakan semua. Macam mana rakan-rakan, okey ke? Siap ke rumah burung tu? Ha, kalau tak ada idea, bolehlah tengok contoh-contoh yang telah Cikgu Izwa hasilkan. Yeah. Cikgu, cantik-cantik ya, di depan kita mm -hmm. ni. Mm. Ini adalah antara hasil yang telah kita hasilkan tadi ya, dengan menggunakan pelbagai teknik dan juga mm -hmm. aa, pelbagai cara. Di mana kita bukan sekadar menggunakan tampalan sahaja tapi kita gunakan teknik garisan ya ha, garisan pada bumbung ni lah teknik hmm. ha, maksudnya susunan sisik susunan okay. sisik okey aa ah, yang itu pula cikgu okey mm. okay. yang ini adalah nampak tak dia punya kesan-kesan yang alamak okay. ini apa tu ke? Oh, nampaknya ada sesuatu dalam rumah burung Syafiqah. Oh, dari sini? Wah, rupanya? nampaknya ada klokad. Oh, Tanda soalan lagi. Okey, apakah okay. di dalamnya? Wah, nampaknya dia? Syafiqah ada soalan yang cuba meng menguji Syafiqah. Okey. Maksudnya, nah, nak kena minta bantuan Syafiqah bagi jawapan ni. Okey, okay, boleh Cikgu cik saya cuba? Okay. Soalannya berbunyi. Uh -huh. Nyatakan asas seni reka yang terdapat pada rumah burung yang telah dihasilkan. Oh, asas ah. seni reka? Ya. Yeah. Hmm, saya rasa kan cikgu asal reka yang uh, boleh kita nampak dia mula-mula cikgu sebutkan a uh, sebentar tadi cikgu bisik pada saya objek oh. tiga dimensi ya, cikgu. tepat sekali ha. objek tiga dimensi? Kita boleh nampak kan nampak kan daripada depan, ya. tepi dan satu lagi atas juga. Ah, betul satu lagi kita boleh sentuh, kita rasakan oh, sekelilingnya. ini haa. -ha. Apa lagi yang boleh Syafiqah nampak di sini? kalau saya lihat ya rakan-rakan semua mungkin boleh bantu cikgu uh, cikgu dan juga Kak Shafika hmm. uh, mungkin dari segi kontra pro yeah. dan kontra betul ha. pro dan kontra nampak kan warna yang menyerlah pada yeah. burung, -burung ni mm -mm. ha jadi kalau ikutkan nampak ada warna yang terang mm -mm. ada warna yang nampak ber, berban, nampak perbandingan di sini kan betul. Ha, kita boleh nampak kesan warna hijau dengan warna panas dengan warna sejuk ah ya. maksudnya kesitu ada pertentangan pro and kontra ha dan selepas itu Syafiqah, nampak tak Pergoyang tak ada macam ah oh, dia ha. macam cikgu dia macam imbangan waja ya tepat ha. sekali imbangan kemudian dia stabil ya jadi bila imbang kita, kita nampak ya belah, belah kanan belah kiri sama kan ah. ha. kerana imbangan itulah yang akan menjadikan arca kita ini stabil oh. Oh, ha. kalau tak stabil, kalau tak kontra, mm. kalau warna sekata macam mana cikgu? Kalau warna kata, kalau warna kata semuanya mm. kira kalau ada satu istilah skroma. Maksudnya skroma tu kita gunakan semua warna yang seakan-akan sama. Mm. Contohnya warna merah biru, merah muda, merah tua yang seakan-akan oh. Katakan, warna yang dalam satu jenis Macam jadi, monokrom ha, kan? Jadi kat situ, ya betul. Mm -mm. Tapi kat situ kita tak nampak lah ke kepelbagaiannya kat situ kan? Ya, yeah, ha, sebab nampak kurang kita, menarik. Ya, sebab tu lah kita gunakan warna-warni. Okey, bercakap mm -hmm. tentang stabil. Sebenarnya kalau yeah kan arca yang kita letak ni namanya stabil sebenarnya Oh tetapi ada juga arca rumah burung kita gantung kalau gantung ni pada ha ini namanya Wah, mobile. cantiknya. Kalau tergantung ni mobile, Seperti mana yang terdapat di situ. Oh, yang ini. Ha, ya. nampak tak kat situ? Contoh, contoh. Apa apa bahan yang nak Syafiqah nampak kat situ eh? Kalau kat situ kan nah. cikgu saya nampak ada ranting kayu. Yeah. Kan dia gunakan bahan mungkin ada sedikit ranting yang tebal, ranting yang nipis. Ha. Betul. Betul Okey. <tuh> Sebenarnya untuk menghasilkan rumah burung, kita tidak terhad menggunakan bahan yang sama sahaja. Tidak hmm. semestinya menggunakan tu kotak. Kita boleh gunakan pelbagai bahan lain yang seperti mana yang telah Shafika kata katakan tadi uh -huh. bahan terbuang kan yeah. bahan kitar semula Betul? jadi kalau kita jalan-jalan-jalan lama nampaklah pula cawan plastik ini jangan dibuang gunakan hasil untuk menghasilkan gunakan untuk menghasilkan idea yang menarik seperti rumah burung yang Shafika nampak di situ kan kita oh. gunakan ranting kayu yang kita kutip kita uh -huh. susun dan tampal di sekeliling permukaan cawan ini. ah kemudian Wah. kita boleh pelbagaikan kalau ikutkan rumah burung dalam rumah kita tak ada burung, tapi kita nak buat apa dengan rumah burung ni? Betul, Cikgu Ha. Kan? Nampak tadi kan kita boleh nampak kan ada emblem yang dalam ni kan. Betul? kita boleh jadikan rumah burung ni sebagai uh, simpanan untuk kita letak memo, untuk oh. letak kad. Di samping itu juga kita boleh tambahkan dekorasi lain yang sesuai. Kita mm -hmm. boleh letak. Uh, alat tulis kita lah pen bunting kita nak macam jadi meja kita nampak tak kusulah nampak ceria lah dengan rumah oh, bun betul? kita tiba-tiba hmm. terasa macam nak buat Nota lah. saya pun ambil kita apa ambil kertas kemudian kita pun tulis ah nah, nampak ya, ah itu ya, kegunaannya nampak arca bukan hanya sekak hiasan semata-mata tapi kita arca berfungsi hmm. ya boleh digunakan sebagai bahan untuk kita gunakan gunakanlah. Wah, seronok ni cikgu betul. bila kita buat seni ni hmm. dan boleh aplikasikan jadi yeah, bahan kegunaan betul. kan cikgu. Ha. Ha. kalau cantik-cantik macam ni mesti saya pun rasa semestinya nak letak nota di dalam dalam alat yeah, tulis. Okey, boleh cikgu boleh uh, cikgu beri sedikit rumusan tentang apa yang kita belajar okay. dalam kelas hari ini. Baik. Hmm. Okey, untuk murid-murid tahun satu, ya, apabila mm -hmm. kita menggunakan bahan-bahan dalam menghasilkan kreti, uh, dalam menghasilkan akarya, mm -hmm. pastikan bahan-bahan tersebut perlulah kita kemas kembali setelah kita selesai menggunakannya. Yang paling penting ialah keselamatan ya ketika menggunakan sebab menghasilkan acar ini, kita dapat menggunakan gunting, menggunakan bahan-bahan tajam, kan? Ya, Encik. Ha. Yang paling penting sekali, apabila kita menghasilkan objek tiga dimensi, memang agak mencabar, kan? Hmm. Untuk tahun satu. Ya. Jadi, tidak perlu Goho -goh Gapa lakukan dengan sabar sebab yang penting ialah kekemasan dan yang paling penting sekali jangan takut untuk kita menghasilkan sesuatu idea yang lebih menarik kreativiti ya yeah, tambahkan apa-apa idea saja untuk menampakkan yang rumah buruk ini lebih menarik Hmm. Ah, jadi seni ni uh, bukan ada syarat ya cikgu. Ya, betul. Dia subjektif ya. Ya. Ah, Okey, baiklah cikgu. Uh, mungkin uh, cikgu lihat di sebelah saya ni sebenarnya saya buat sebentar tadi. Ha ah. menarik kan Shafika. Mengikut ha. ah, mengikut kita uh, katakan hmm. teknik collage Jadi ya, boleh betul, Tak cikgu. Uh, mungkin cikgu bagi makan keseluruhan uh, uh, persembahan, uh, uh, persembahan uh, saya pada hari ini. Kalau saya kalau diberikan 5 bintang, oh. sudah tentulah 5/5 lima lima bintang saya akan berikan pada Shafika. Ya. Yeah? Ha ah, nampak cikgu. menarik sangat dengan Terima kasih. Ha, ya dengan warna yang menyerlah ya ha okey cikgu baiklah ha saya pun rasa macam masa saya memilih warna ni saya memastikan ada kontra, ya, Ada imbangan betul. dan juga ada tiga dimensi hmm. okey ...gunakan unsur-unsur tersendiri -unsur tersebut... Aha. ...kita bukan hanya menghasilkan karya kosong semata-mata... Ya. ...tetapi kita mengaplikasikan ilmu... ...mengaplikasikan kemahiran daripada unsur-unsur tersendiri -unsur tersebut... ...supaya hasil karya kita ni, ...hasil tiga dimensi kita menjadi lebih bermakna. Betul, ya? Cikgu. Ha. Saya percaya juga. Okay. Dan Cikgu, bagi murid-murid di rumah... ...yang ingin mengakses bahan-bahan latihan... ...bagi kelas kita pada hari ini... ...di manakah mereka boleh pergi? Baik. Bagi murid-murid dan juga ibu bapa yang ingin melihat ataupun meneroka bahan-bahan pembelajaran bolehlah kita rujuk pada portal sumbelku. Okey oh, okay. portal seperti seperti yang tertera di skrin sekarang. Baiklah rakan-rakan semua, terima kasih kerana menonton. Kita ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Izwa kerana berada bersama kami pada hari ini dalam yeah, perbincangan Ilmu. Syafika. Alhamdulillah ya dan juga terima kasih kepada juru bahasa isyarat kita Cikgu Fakhrin Nizam Adam Idrus. Baiklah terima kasih kerana menonton sehingga kita berjumpa lagi ya rakan-rakan semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera bye bye